Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera untuk semualah. Okay, nama saya Syarul. So, apa yang saya nak kongsikan hari ini, selama saya bekerja dekat City Motorsport selama setahun lebih lah saya ingat, banyak pengalaman yang saya tempuhi lah. Pahit, manis, semua ada. So, yang paling best sekali manis lah. So, saya dapat pengalaman baru, macam-macam. Saya boleh tahu pasal-pasal kereta, kereta-kereta mewah lah. Walaupun saya pun pakai kereta murah je, kereta wajar. Tapi, saya boleh tahu semua pasal-pasal kereta mewah ni. So, saya terima kasih kepada City Motorsport lah, kerana boleh memberi saya peluang macam ni lah. So, saya harap City Motorsport boleh buka cawangan lagi besar lah. So, gaji saya pun akan tambah. So, wish for City Motorsport. Hooray! Welcome back guys, here's Chip Chatives, and today we have Mercedes-Benz A45 AMG. So, let's have a look in this car.